karya seni pelukis tempatan termasuk yang dihasilkan golongan orang kelainan upaya OKU dan autism akan terus disokong dan diiktiraf. Justru Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad bercadang menempatkan hasil seni lukisan tersebut di lokasi tumpuan orang ramai di Ibu Negara sebagai tarikan. Tambah beliau, beberapa kawasan telah dikenal pasti termasuk di stesen LRT dan MRT. Dan sebagainya, kita boleh buat satu sektor, section, tapi kita kena dapatkan persetujuan lah daripada the MRT punya station, punya operator dan sebagainya lah. Tempat-tempat yang jadi tumpuan orang ramai, supaya dia boleh sambil dia berjalan-jalan, dia boleh tengok ada all this hasil kerja artis-artis tempatan, kan? Bagi turis yang datang ke KL, River of Life, once the project dah siap, we'll have certain location dan sebagainya di mana ianya boleh dipamerkan. Mungkin di luar kawasan Masjid Jamek dan sebagainya, kita boleh bincanglah. Beliau memaklumkannya selepas melancarkan galeri mini Art Market Malaysia di Subang Jaya, Selangor. Lebih 60 karya seni dihasilkan pelukis tempatan termasuk golongan orang kelainan upaya OKU dan autism dipamerkan di galeri mini yang terletak di Diamond Mall, Subang Jaya. Pameran berlangsung selama 6 bulan dan akan berakhir Mei depan.